saya rasa mau nak menentukan nasib kita diri. Sebab nasib kita ni kita boleh pilih. Kita boleh pilih nasib kita. Kita apa benda nak jadi masa depan ni kita boleh pilih. Sebab kalau we kata we demo pilih, demo tak tahu kita nak sebab lah mana. Kita perasaan kita nak lah mana, nak jadi lah mana, demo tak tahu, kita yang tahu.